Itu dia. Jadi kita sebenarnya hari ini kita ada kelas bahasa lah. Okey. Sebab kelas bahasa ni selalunya Hafli favourite sebab dia memang suka jadi seorang pelajar. Saya rasa saya dah pernah belajar versi bahasa ni tapi itu peringkat yang beginner. Hari ini kita up sikit. Kita sama-samalah rasanya ni. Yelah. Jadi kita ada cikgu kita hari ini. Selalunya kalau tengok cikgu ni memang saya lupa apa nak kena cakap. So cikgu cantik sangat. Cikgu cantik Hai, sangat. Hai, sawadikap. Sawadikap. Krum kap. Krum kap. Cikgu, kita kap kembali. Kembali belajar. Sebab dulu pernah ada satu session dengan Santa. Betul. Tapi kali ini kata Hafni, kita nak advance sikit kelas kita. Betul. Kita nak belajar sesuai dengan keadaan. Tapi nak tanya juga macam Santa sekarang, dalam fasa PKPB ni macam mana dekat rumah tu semua okey? Semua okey je, mematuhi PKP seperti rakyat Malaysia yang lain demi menjaga kesihatan dan keselamatan. Macam Hafli kata, dia susah nak fokus kalau Santa cikgu, tapi mungkin secara online mungkin dia boleh mengawal lagi. Bergurau. Dia memang suka gurau, okey? Don't worry. Okey. Hafli nak belajar apa masa yang pertama sekali? Okey, yang pertama ni kita nak terus belajar je cikgu kita nak tanya kalau nak cakap duduk rumah hentikan penyebaran virus. Dalam bahasa Thailand macam mana? Kena dengar betul-betul sebab dia punya intonasi tu. Okey. You ban, you chia pua shat. Awal-awal dia memang dah yang susah dia bagi kita. Okey. Cuba kita try. Cikgu lagi sekali. Sekali. You ban, you chia pua shat. Lama. Okey, saya cuba. Okey, Daya cuba. You ban, you chua. Hampir berjaya tu sikit lagi dah. Pua cha. Alah. Betul. Okeylah. Orang faham. Boleh. Ada bunyi. Okay. Itu dia maksudnya kalau nak cakap duduk rumah hentikan penyebaran virus. Lagi sikit dah. Jangan. Susah soalnya. You memang sebut dia kena intonasi you ban. Memang kena macam tu ke? Tak adalah. You ban, you cheer up, you chat. Dia ekor lah kalau nak marah. You ban. Boleh juga kan? Tak boleh. Tak boleh. Tapi kalau orang tu marah sikit, tak boleh. Nanti masuk dia lain-lain. Dia jadi lain pula. Okey, tak apa. Kita go next. Kita nak minta kerap basuh tangan. Jangan lupa kerap basuh tangan. Ini senang. Mungkin Hafni boleh. Okey. Lama boy. Apa tu? Lama boy. Try. Lama boy. Yes. Betul lah cikgu Betul. Yes. Lama boy. Naya, lama boy. Nampak? Ke sanitizer dulu. Girl tak ada boy je ada Lama boy. Lama boy. Boy tu apa sebenarnya? Basuh tangan ke apa? Ni macam selalukan, often lah. Kerapkan. Tapi itu bahasa Thailand lah. Faham. Okey. Ini simple je macam jaga diri. Jaga diri nak cakap macam mana? Dulai tua eng. Betul ke? Betul. Kenapa macam terkepit ni suara Daya? Saya ikut dia. Dulai tua eng. Lembut sikit Daya. Lembut sikit. Dulai. Jadi sekali pula. Sorry. Okey. Dulai tua eng. Yes. Dulai tua eng. Okey. Alright. Boleh tak FD? Boleh. Dulai tua eng. Betul ke sebut macam tu? Senang je. Betul. Kita dah belajar dah ni. Pandai. Okey. Ni seterusnya kalau kita nak bagi tahu orang jangan lupa pakai mask. Macam mana tu? Ini penting. Ya lum sai nakak. Okey, again Ya lum sai nakak. Yes. Ya lum sai nakak. Lembut. Ikut ai. Ya lum. Salah. Dia memang kena sebut macam gitu ke? Ceri. Ya lum sai nakak. Ya lum macam tak kenalah kalau saya sebut macam tu. Alah. Ya lum sai nakak. Betul cikgu Macam panggil kak kakak kan dia. Tapi betul lah tu kan? Boleh. Alright. Saya nak kak. Lagi Hafli? Ni, kalau kita nak minta lah. Contohnya nak minta, bagilah kata-kata semangat melawan kesakitan ni. Pengkam lang cai hina. Weh, ini macam ayat dalam drama ni. Dalam filem Thailand tadi. Atau cerita nang-nak kan?
Okey, jap. Kalau betul ni sebutnya, tapi saya akan sebut slow-slow so that you boleh ikut lah. Okey, cuba. Pen kamlang chai hai na. Pen kamlang chai hai na. Yes. Pen kamlang chai hai na. Ui, Daya. Yeah. Oh, macam pelakon Thailand lah, Daya. Ka. Cuba lagi sekali, ya. Pen kamlang chai jai ta. Salah. Salah. Jai hai na. Jai hai na. Jai hai na. Awak try lah, awak try. Ah, dia suruh kita pula. Macam mana cikgu tadi? Pen pen kamlang kem, pen kamlang jai haina. Yes, pen kamlang jai haina. Dia kena macam, dia bukan macam Hindustan tau, bukan macam jai haina. Habis? Kan dia bukan macam Hindustan kan, dia macam ada lembut dia. Macam ni. Pen kamlang jai haina. Betul. Pen kamlang jai haina. Pen kamlang jai haina. Okey, okey, okey. Okey, itu apa kata semangat nak lawan kesakitan. Seterusnya nak tanya. Bukan tanya. Ni, semoga cepat sembuh. Ini kita boleh guna untuk basically kalau orang yang nampak tengah sakit ke, demam ke. Nampak macam senang. Hai, why. Ni dengar balik sebab semua hai itu ada dua kan? Hai, why. Oh, yang pertama tu satu harkat. Kedua tu panjang sikit. Yes. Try lah. Oh, try. Saya yang try. Okey. Ko hai hai wai wai. Ko hai hai wai wai. Oh. Ko hai hai wai wai wai. Ko hai hai wai wai. Yeah. Ko hai hai wai wai. Macam tu kan? Ko hai hai wai wai. Yes. Betul. Pandai dah, Henry. Pandai dah. Okeylah. Rasanya macam, saya rasa lah. Memang kita boleh baca macam tu, tapi intonasi Cikgu Santa. Betul. Dia ada sebab dia ada lenggok-lenggok dia tau sebenarnya cara penyampaian. Yeah. Tapi kiranya kalau kita boleh bercakap macam tu pun orang faham tu kira okeylah dah. Kita at least ambil very simple, ambil yang take care tu lah. Semoga yang kau take care, dule. Ni jaga diri. Jaga diri, dule tuang eng. Dula tua eng. Yeah. Dula tua eng. Dula tua eng. Okey. Alright, so kalau cerita pasal Thailand ni macam kalau lelaki dengan wanita dia ada lain ke sebutan dia sebenarnya ataupun intonasi? Okey, contoh kalau jaga diri, macam Daya akan cakap dule to aim doi ka. Kalau Hefni akan cakap dule to aim doi kap. Apa beza dia tadi? Oh, tak belajar yang ni tadi. Noi kap, apa tadi kap? Hujung dia kena ada kap kalau untuk Hefni, kalau untuk Daya hujung dia kena ada ka. Ka kap. Dulai tua eng kap. Dula tua eng ka. Ya, boleh. Nampak. Ka. Betul. Kalau untuk perempuan ka, untuk lelaki ka. Ya, okey. Saya rasa banyak yang saya belajar dengan Hefni hari ini sebab hari itu kita dah belajar basic, sekarang kita dah advance sebab ialah sesuai dengan musim COVID-19 sekarang ni dan bahasa kita boleh gunakan. Okey, Hefni, bolehlah pick up line lepas ni. Bila nak dekat lain aja dah lupa dah nak sebut apa tadi. Terima kasih Dula banyak. Dula tua eng. Santa Dula tua eng. Tak, kalau Hefni you jumpa perempuan Thailand cantik you cakap kun suai nak kap. Oh, try. Kun suai nak bercakap tu je nak kena awak memikirkan apa nak cakap tadi awak tu. Awak cantiklah, cepatlah. Macam mana? Kun suai nak kap. Kun suai nak kap. Ya. Tapi muka senyumlah. Tak, sebab kita tengah mengingat macam mana nak sebut ni yang tadi. Kun suai rakap. Boleh. Kun suai rakap. Thank you lah untuk extra education untuk Hefni. Terima kasih Santa. Thank you Santa. Stay safe. Stay safe. Thank you. Dola tua eng. Dola tua eng ka. Kap kun ka. Kerap kum kap. Bye Santa. Bye. Okay, ingat balik tak yang cakap awak cantik tadi? Saya tak ingat ada. Sebab tu saya cakap susahlah. Apa lagi kalau jumpa betul-betul perempuan cantik depan awak ni. Tapi saya ingat Dula Tua Eng. Saya boleh cakap tu. Hai. Okeylah Dula Tua Eng. Jaga diri maksud dia. Okeylah tu kita care. Okey, kita care. Okey, bolehlah. Alright. Okey, selesailah kita punya kelas.